Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita memulakan pengajian pada malam bahagia ini dengan kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita berkumpul dan meneruskan, dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa dan Allah mengabulkan segala hajat dan pelihara kita daripada segala musibah, daripada segala azab, daripada segala bala dan wabah, dan mudah-mudahan Allah sentiasa menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan taqwa dan memberikan kepada kita husnul khatimah dan mengumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Di dalam kitab dakwah utama kita masih berada di bahagian yang mana penulis membicarakan berkenaan dengan kepentingan bersabar atas bala ataupun ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Beliau menukilkan beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan kelebihan seorang hamba bersabar ini apabila diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, maka tiap-tiap kepayahan dan kesusahan yang dialami oleh hamba itu akan diganjari oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ganjaran. Tetapi syaratnya ini mesti ada kesabaran dan keridaan. Dan maksud daripada kesabaran adalah meletakkan harapan kepada Allah Subhanahu wa taala dan berdoa dan kembali kepada Allah agar Allah melepaskannya daripada masalah yang dia sedang berada di dalam. Mudah-mudahan Allah menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang sentiasa bersyukur dan bersabar apabila diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi insya-Allah kita akan meneruskan daripada mana kita berhenti. Surah 178, sabda beliau alaihi salatu wassalam, yu'tah bi ahli al-bala'i yawmal qiyamati fala yunsabu lahum mizan wala yunsharu lahum diwan yusabu alaihi mustawabu sawban yufamahu lahum iframan. Dibawakan orang-orang yang ditimpa bala bencana di dunia itu pada hari kiamat tanpa dipasangkan buatnya mizan timbangan atau didedahkan kepadanya diwan, iaitu buku catatannya, malah dicurahkan ke atas pahalanya dengan bercurah-curah serta dikosongkan daripadanya semua kesalahan-kesalahannya. Hadis ini sekali lagi membicarakan tentang kelebihan apabila seseorang itu bersabar atas kesusahan. Seperti mana kita mengatakan banyak kali, tiap-tiap ini kesusahan yang dialami ini oleh seorang mukmin yang mana beliau bersabar kepada Allah Subhanahu wa taala dan meletakkan harapan ini kepada Allah, maka bagi tiap-tiap kesusahan, tiap-tiap kepayahan, tiap-tiap ini musibah yang dialami olehnya, Allah memberikan kepadanya pahala dan ia juga menjadi sebab dosa-dosanya diampunkan. Maka dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini mengatakan semua dosanya yang ini diampunkan apabila seorang itu dibawa kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan ini dia bersabar. Apabila dia berada di dunia ini, dia bersabar ini atas segala yang ujian dan segala yang kepayahan dan meletakkan harapan ini kepada Allah Subhanahu wa taala, maka apa yang berlaku ini pada hari kiamat, segala kesabarannya atas kepayahannya, segala-galanya menjadi ganjaran dan keampunan baginya, sehingga yang ini Allah Subhanahu wa taala memasukkannya ini ke dalam syurga. Sekali lagi hadis ini membicarakan ini berkenaan dengan kelebihan pada diri kita seorang mukmin. Apabila kita menghadapi masalah di dunia ini, maka dia bukan yang kita mengatakan satu perkara yang tidak ada jalan keluar yang baginya. Bahkan kita sentiasa perlu mengingatkan diri kita akan ujian Allah Subhanahu wa taala. Bukan maksudnya Allah tak suka kita, bukan maksudnya Allah benci kita dikenakan misalnya ini musibah dan masalah ini dan sebagainya, tetapi ini adalah ujian ini daripada Allah. Maka kita sentiasa ini perlu mengingatkan ada satu dengan yang lain
Seperti mana Allah mengatakan wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Yani suratul Al-'Asr dia akhir sekali membicarakan tentang menasihati satu dengan lain atas kesabaran. Apa tu? Menasihati satu dengan lain ini atas apa? Atas pentingnya bersabar. Sebab kehidupan di dunia ini manusia tidak boleh terlepas dari ujian. Hatta Nabi-Nabi tidak terlepas, apalagi orang-orang seperti kita. Para anbiya, para mursalin, paling berat sekali ini ujian Allah Subhanahu Wa Taala ke atas mereka. Kalau Allah menguji Nabi begitu, bagaimana dengan orang ini seperti kita? Hatta satu orang ini melakukan solat, baca Quran, pergi masjid, belajar ilmu agama ini dan sebagainya. Jangan pula kita menyangkakan Allah tidak akan ini menguji. Tentu sekali kita tidak minta ujian seperti mana kita mengatakan. Tetapi maksudnya apabila ujian itu datang, maka ini adalah daripada peringatan yang kita perlu mengingati antara satu dengan yang lain. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik ini, insya-Allah ini ta'ala. Nah, bersabda beliau alaihi salatu wassalam lagi, la yabrahul bala bil mu'min hatta yamshiya 'alal ardi wa ma 'alaihi khati'ah. Tidak ada henti-hentinya bala bencana itu menimpa ke atas orang mukmin sehingga akhirnya dia akan berjalan di atas muka bumi ini sedang padanya tiada satu kesalahan lagi. Nah, cuba bayangkan ini satu orang yang diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan kesusahannya ini dan sebagainya, dia bersabar. Maka dosanya Allah mengampunkan. Yani Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan yakni segala dosanya. Bagaimana ini dosanya diampunkan? Disebabkan ini kesabarannya. Disebabkan ini kesabaran ini atas yakni ujian. Itu sebab ini Islam ini mengajarkan kepada kita, kadang-kala kita lihat ini satu orang itu ditimpa musibah. Pada zahirnya dia perkara yang tidak baik, tetapi pada hakikatnya Allah saja mengetahui. Ada perkara kita menyangkakan tidak baik, tetapi dialah baik. Ada perkara kita menyangkakan itu adalah kebaikan, akan tetapi di dalamnya ini banyak ini kemudaratan. Seperti mana Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan wa 'asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrun lakum. Kadang-kadang kamu suka satu perkara tetapi dia tidak baik bagi kamu. Wa 'asa an takrahu syai'an wa huwa khairun lakum. Kadang-kadang kamu menyangkakan satu perkara kamu tidak menyukainya, tetapi di dalam perkara tersebut ada kebaikan. Itu sebab dalam Islam kebaikan adalah apa yang Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan sebagai kebaikan. Bukan yang apa yang kita menyangkanya sebagai kebaikan. Jadi kebaikan dalam Islam bukan maksudnya apa yang kita merasakan mengikut akal fikiran kita itu adalah kebaikan. Tetapi kebaikan yang dalam Islam adalah apa yang Allah mengatakan ia sebagai kebaikan, itu adalah kebaikan. Sama juga keburukan yang dalam Islam bukan berdasarkan dengan akal kita. Sebab ada perkara manusia menyangkakan keburukan, tetapi Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan ia adalah yakni kebaikan. Jadi ada perkara yang kita menyangkakan itu adalah keburukan tapi ialah kebaikan. Misal apabila seorang itu dikena ini musibah, pada zahirnya keburukan. Kalau kita menggunakan akal sian, satu orang ini misalnya ini hidup susah dan sebagainya. Tetapi yang pada hakikatnya kalau dia daripada golongan orang yang sabar, itu adalah kebaikan yang besar ini baginya, tapi kita tidak mengetahui. Maka kita tidak mengetahui, akan tetapi Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui. Dan ini adalah daripada usul dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah kita mengatakan kebaikan adalah apa yang Allah Subhanahu Wa Taala mengatakannya sebagai kebaikan, dan keburukan adalah apa yang Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan sebagai keburukan. Jadi kebaikan dan keburukan dalam Islam bukan berdasarkan kepada akal fikiran. Berbeza Ahlussunnah dengan Mu'tazilah. Jadi golongan yang Mu'tazilah, mereka menggunakan akal mereka sebagai hakim. Mereka mengatakan apa yang akal manusia menganggapnya sebagai keburukan, ya keburukan. Apa yang akal yang manusia menganggapnya sebagai kebaikan, kebaikan. Ini adalah fahaman yang baik. Tapi dalam Islam kita mengatakan kebaikan itu adalah apa yang Allah mengatakannya sebagai kebaikan, dan keburukan adalah apa yang Allah mengatakan sebagai keburukan. Satu orang ini misalnya kita dengar ini berita misalnya ada seorang budak yang meninggal dunia sebelum balik. Ini kalau menggunakan ini akal, ini satu perkara yang menyedihkan. Tetapi apabila seorang itu meninggal dunia ini sebelum balik, maka dia dibangkitkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada hari kiamat ini dalam keadaan dia dimasukkan ini ke dalam syurga. Sebab kanak-kanak ini yang belum balik,
tidak akan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak akan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka pada zahirnya kita lihat ini kesedihan yang berlaku kepadanya, tetapi pada hakikatnya Allah Subhanahu wa taala mahukan kebaikan yang dibaginya. Sama juga yang ada sebagian orang yang meninggal dunia dalam keadaan yang sangat mengerikan, tetapi Allah Subhanahu wa taala melakukan ini perkara tersebut, ia menjadi sebab keampunan bagi segala dosanya. Kita ini ulama kita seperti Al-Imam Baijuri yang mengatakan ada 80 jenis yang mati syahid. Syahid yang akhir. Satu orang ini yang mati lemas, mati syahid. Satu orang yang mati terbakar, mati syahid. Satu orang yang mati disebabkan sakit perut, mati syahid. Jadi pada zahir kita lihat yakni orang ini sedang merana, tetapi Allah Subhanahu wa taala nak yakni mengampunkan segala dosanya. Begitu juga kita apabila menghadapi masalah dalam kehidupan, pada zahirnya ialah perkara yang tidak baik, tetapi Allah Subhanahu wa taala mengetahui ia perkara yang baik. Jadi apabila seorang mukmin itu bersabar, maka perkara yang dianggap ini sebagai musibah menjadi satu nikmat yang dibaginya, sebab ia menjadi sebab dosa-dosanya diampunkan oleh Allah, dan juga doa-doa yang dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan pada hari kiamat seperti mana hadis-hadis Nabi SAW membicarakan akan seseorang itu dimasukkan ke dalam syurga disebabkan kesabarannya. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Saya sentiasa ingin mengatakan benda seperti ini kita kalau cakap memang senang ya, tetapi pada hakikatnya subhanallah ini seperti mana Allah mengatakan wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Kita semua ada kelemahan dalam perkara ini, dan tiap-tiap daripada kita tahap kesabaran ini berbeza. Tiap-tiap daripada kita tahap ini kesabaran berbeza. Kita lihat misalnya pada akhir zaman Nabi SAW ada mendoakan untuk orang Yaman, doa khusus Nabi SAW menyifatkan apa yang akan berlaku pada akhir zaman. Dan Nabi SAW mendoakan orang Yaman dan Syam. Betul ke tidak? Ada banyak hadis yang berkenaan dengan fadilah ahli Yaman, orang Yaman. Kelebihannya lebih-lebih pada yang akhir zaman. Sekarang ini kita lihat apa yang berlaku, dan Nabi SAW mendoakan mereka. Apa sebabnya? Kita lihat orang di dalam negeri seperti ini sekarang musibah yang mereka menghadapi sangat berat. Akan tetapi kita lihat orang di sana tahap kesabaran mereka sangat tinggi. Kita lihat orang Yaman punya tahap kesabaran. Kalau kita biasa campur dengan orang Yaman, orang Hadramaut misalnya, keimanan mereka dan kesabaran mereka menghadapi ujian, perkara yang sangat luar biasa. Perkara yang sangat luar biasa. Kita perlu belajar daripada mereka. Kalau kita membahaskan tentang bab kesabaran, maka mereka adalah guru kita. Hatta orang awam, walau macam mana susah mereka mengatakan alhamdulillah. Begitu juga dengan orang Syam. Kalau kita biasa orang Palestin sebagai misal, kita kalau bergaul dengan mereka dan sebagainya, kita lihat keadaan mereka. Kalau kita dalam keadaan kita dah lari dah mungkin, kita dah tak boleh tahan, tetapi dia boleh bersabar. Cuba bayangkan. Dan dia ada iman, kesabarannya dengan iman, sentiasa meletakkan harapan kepada Allah Subhanahu wa taala, walaupun kehidupan mereka dalam keadaan yang susah. Maka ini semua adalah pengajaran bagi kita. Sebab mungkin kita di Singapura ni kita tak rasa. Kita punya cabaran ini berbeza. Betul ke tidak? Kita punya kesusahan tak sampai kesusahan mereka. Tapi kita punya kesusahan jenis yang lain. Tetapi apa yang kita perlu faham, seperti mana Imam Al-Haddad ini mengatakan, lebih besar ujian daripada Allah, lebih besar pahala dan keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita lihat hikmah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mendoakan, Allahumma barik lana fil Yaman, Allahumma barik lana fi Yamanina, Allahumma barik lana fi Syamina. Nabi sallallahu alaihi wasallam mendoakannya bagi orang Yaman, dan Nabi SAW mengatakan, aku adalah daripada mereka dan mereka daripada aku. Ini adalah berkenaan dengan akhir zaman yang akan berlaku. Subhanallah, ini adalah daripada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kita bersyukur kepada Allah segala nikmat yang Allah memberikan kepada kita. Kita di sini alhamdulillah kita ada keamanan dan ekonomi di negara kita dalam keadaan yang mana kita tak adalah hidup dalam kefakiran, dan kita lihat manusia mati kebuluran dan sebagainya. Tetapi kita lihat sekarang negeri-negeri Islam, kita lihat satu demi satu ini menghadapi masalah yang sangat
yang sangat besar. Sekarang kita lihat apa yang berlaku di Sudan, apa yang berlaku di Somalia, apa yang semua negeri Islam. Mungkin 95% yang sedang menghadapi masalah ini. Jadi ini semua adalah pengajaran yang dibagi kita, dan kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah mengangkat segala bala dan bencana daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah ya, kita masuk pada kitab seterusnya.